Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Perhatian, tajuk, thumbnail, dan gambar hanyalah ilustrasi. Untuk tidak salah paham, tonton video sehingga habis untuk mengetahui isi berita sebenar yang disampaikan. Pengerusi Pakatan Harapan PH, Anwar Ibrahim mendakwa gabungan itu sudah mempunyai jumlah sokongan mencukupi untuk membentuk kerajaan. Katanya, Pakatan Harapan PH telah mengadakan suatu persefahaman dengan wakil rakyat lain dan gabungan itu sudah meraih majoriti. Majoriti bermaksud lebih daripada 111 kerusi, katanya pada sidang media Pakatan Harapan PH. PH ialah pakatan besar. Faham, tiada parti yang memperoleh majoriti muda memerlukan beberapa proses perbincangan bagi pembentukan kerajaan. Anwar bagaimanapun enggan menjawab pertanyaan wakil-wakil rakyat terbabit daripada parti mana kerana beliau hanya boleh bercakap bagi pihak Pakatan Harapan PH. Anwar Ibrahim berkata, dakwaan pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin bahawa Perikatan Nasional PN boleh membentuk kerajaan adalah mustahil. Kita cakap tentang fakta, kalau kabar angin perlu tanya Muhyiddin, katanya. Ditanya sama ada Pakatan Harapan PH bekerjasama dengan gabungan parti Sarawak, Anwar Ibrahim sekadar berkata, beliau menyambut baik perkara itu tapi tak boleh cakap banyak pasal perkara ini.